Ari Lawai. Kok orde jare? Nong nok nok biang nong para bro. Nograi. Nograi. Biang wabo. Iya. Mo bubur payment samu ya khe. Tini ko. Tini na. Tini tru. Tini pungai jing namani. Biang go phaisalamu ya le. Uya. Ni ni sirai rong khol busuk tong sa. Khrok tham. Khrok tham. Ori ya tong. Ori bu. Selamat se. Selamat nei beri maksa. Bok kelas pur kisau kera. Okra ke phai. Kelas phai bo. Tek tek kusuro ke. Kelas tu bo. Ni ni logi ke? Samutang. Samutang yuna. Ina dia tekan. Satu.